nakatay. Nakatay ta. Tapak kena on. Di mana? Curia. Mandi magawe. Magawe. Oh. Telepon sakit. Hai. Hai, nahap. Mai mangrabi. Belanja. Aci anak enak.
Tasing deh, cade. Raja kan ini deh kayak. Raja kulit. Pantas anaknya yang gak tahu. Dia udah ngomongnya tuh kok met rumah nih raja. Raja kan ini di. Yang mana raja itu yang pirang? Ya iyalah, aku. Oh. Wah ke perumahan kan nama. Apa ke laut? Apa ke mana ke? Tanjung Kait. Eta sana Tanjung Kait. Arkan arek jurusan Tanjung Kait. Daerah mana sih? Ya si Arki. Ya.